Kemudian kami, yakni syaitan maksudnya, akan mendatangi manusia daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri, sehingga ya engkau ya Allah tak akan jumpa daripada mereka yang bersyukur kepada engkau. Tafsiran daripada hadapan, belakang, kanan, dan kiri, ada beberapa penafsiran. Yang pertama, bila mana syaitan mendengarkan adzan, maka ia akan lari sekuat tenaga untuk menjauhkan diri daripada mendengar suara adzan, sambil maaf cakap buang angin yang kuat untuk telinganya tak mahu mendengar adzan. Ianya adalah memberikan penjelasan bagaimana sukarnya syaitan mendengarkan suara adzan atau mendengar zikrullah. Oleh sebab itu, di antara sebab untuk dapat menghalau dan mengusir syaitan adalah zikrullah subhanahu wa ta'ala. Wa imma yanzaghannaka minasyaitan naz'ugun fasta'idh billah. Bila mana seseorang diganggu emosinya oleh syaitan untuk marah, fasta'idh billah, maka berlindunglah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Walihada dianjurkan untuk berzikir kepada Allah untuk mengelak daripada gangguan syaitan. Yang kedua adalah syaitan tidak akan berhenti mengganggu manusia yang berjalan menginginkan kebaikan. Walihada di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang yang sedang menuju dalam kebaikan, yang ingin melakukan kebaikan akan diganggu oleh syaitan daripada empat penjuru. Daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, juga daripada kiri. Katanya, ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Kemudian kami, yakni syaitan maksudnya, akan mendatangi manusia daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri, sehingga ya engkau ya Allah tak akan jumpa daripada mereka yang bersyukur kepada engkau. Kata-kata itu diungkapkan oleh syaitan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan direkodkan oleh Allah dalam Al-Quran kata-katanya ketika dihalau oleh Allah daripada syurga disebabkan keengganannya untuk sujud. Maka syaitan berjanji, aku akan kacau ini manusia, anak-anak Adam daripada empat penjuru, depan, belakang, kanan, dan kiri. Tafsiran daripada hadapan, belakang, kanan, dan kiri, ada beberapa penafsiran. Yang pertama, diganggu daripada hadapan, yakni lebih ditunjukkan oleh syaitan tentang hal keduniaan di hadapannya, sehingga tidak melihat di hadapan oleh manusia kecuali hal-hal yang bersifat kebendaan atau keduniaan atau material, sehingga yang dilihat adalah dunia, sehingga lupa kepada akhirat. Adapun syaitan datang daripada belakang, mengganggu daripada belakang, adalah meletakkan akhirat di belakang, sehingga yang ada di belakang tidak dinampak. Manusia diganggu daripada belakang, dilalaikan daripada mengingati akhirat, sehingga seakan-akan sesuatu diletakkan di belakang, tidak dinampak. Kemudian diganggu daripada kanan. Kanan selalunya adalah tempat yang baik. Syaitan datang daripada pintu-pintu kebaikan untuk mengalihkan manusia daripada berbuat baik. Yakni ditunda, dilupakan, sehingga manusia tidak teringat untuk berbuat kebaikan. Kemudian daripada kiri, pintu maksiat. Yakni selalu ditunjukkan indah pintu-pintu maksiat agar supaya manusia melakukan maksiat. Intinya daripada empat penjuru ini adalah laluan syaitan untuk mengganggu kepada manusia. Dalam hal ini yang dapat menyelamatkan manusia adalah arah ke atas mengingati Allah subhanahu wa ta'ala dan juga ke bawah mengingati kematian. Dua arah ini adalah tidak dilalui oleh syaitan. Walihada manusia punya laluan ke atas untuk berdoa dan laluan ke bawah mengingati kalau dirinya akan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tajidu aktsarahum syakirin. Sehingga engkau ya Allah tak akan jumpa daripada hamba-hambamu manusia yang bersyukur kepada engkau.